Okay, assalamualaikum. Saya Siti Aisyah binti Mak Khamis. Okay, pada projek saya, saya buat sebuah muka mutiara pendek yang bertajuk Songsang. Sinopsis muka mutiara ini pengakuan seorang pelukis mengaku bahawa beliau menjalinkan hubungan sejenis dengan perempuan. Okay, cabaran saya masa shooting dalam muka mentari ini, dari segi pelakon, masa masa untuk menemubuat ustaz, ada orang yang sama tapi Islam, pakar kaunseling untuk menerangkan sedikit sebanyak tentang hubungan Songsang ini. Jangan lupa saksikan muka mentari Songsang pada Jun di Mini Cinema.